Tempat makan baru Friday. Sebutan dia macam Friday hari Jumaat tu, tapi ejaan yang berbeza. Sebenarnya dah survey juga kat sini. Makanan dia berkonsepkan Korean, makanan Korea. So siapa yang nak try, nak cuba, yang tak pernah rasa makanan Korea apa semua kan, bolehlah datang sini. Okay, berkonsepkan. And chef dia yang tukar masak tu pun orang Korea. Serving, okay, ada serving. Orang yang serving tu pun Korea. Pekerja-pekerja tu Melayu lah. Of course lah, Melayu kan. Macam tu. Friday ni berdekatan dengan Eko Perniagaan, dekat dengan Tesco. Okay, Tesco Temasai. Dan siapa peminat Akilicious tu, Akil Zulkifli tu, kedai dia berhampiran, berhampiran juga dengan Friday ni. So korang yang nak makan, nak cuba tempat baru, makanan baru, so korang boleh pergi dekat sini. So jom kita makan. Jom. This one. Friday. Berkonsepkan makanan apa? Makanan Korea. Nampak tak menu-menu dia? This one. Berkonsepkan makanan Korea. Kalau korang yang suka makan Korea, korang bolehlah pilih di sini, di Kota Masai, okay? Di Kota Masai. So, which one you like? Oleh kerana saya ni tekak orang Jawa, tekak kampung, macam mana nak pilih ni? This one ni, sekejap ni. This one soda. So, watermelon soda. Masakan sekarang ni, aduh, saya tak minum soda lah. Oh my god, seriously. Menu dia sangat-sangat interesting, tapi tak kerti nak pilih. Tak kerti nak pilih, tak tahu nak makan apa. Rasa macam tak mengenyangkan nak makan yang. Nampak tak? Harga dia RM54. Tapi itulah, tekak kampung. Macam mana nak makan makanan-makanan Korea ni? Okay, so sayang, what do you want? Nak ni eh? Pancake eh? Okay, first kita order pancake ni. Okay, harga dia. Lepas tu lagi apa awak nak? Saya nak kimchi stew lah. Ni beef. Mana? Oh, warna ni eh? Tapuki ke? Page berapa tu? Oh, this one. Kimchi stew. Ni eh? Seafood ke chicken apa? Beef. Okay. Awak? Itulah, saya tak tahu nak makan apa. Air, saya pilih ni air choco. Yang biasa kita minum. Sudahlah. Alah, kongsilah dengan dia nanti. Okey. Seafood pancake. Jajamen, macam sedap je jajamen. Seafood pancake satu. Okay. Ini salah. Saya tak masak. Tapi kalau nak ikutkan ni kimchi eh? Ha. Kalau kimchi okey je. Okay, ini beef. Saya nak ni beef. Tofu stew. Oh, this one sayang. Friday, okay, cheese sun sao. Saya nak tofu stew. Beef. Ni cheese kan? Ni semua cheese kan? Oh, nak ni lah. Nak try ni Friday, cheese sun sao. Eh? Hot spicy lah. Ni yang unik, yang yum ni. Apa? Yum-yum ni dia pedas ke apa? Tak pedas. Tak pedas. Oh, ni ganyang ni? Ganjang. Oh, tak, hot spicy lah. Macam nama hot spicy lah. Itulah. Ni ganyang. Aku ganyang kan dia. Macam tu. In this one. Lepas tu dia pun dah ada order kan? Pancake kan? Lepas tu. Air or chocolate Oreo? Abang? Saya nak fruit juice orange. Tapi no sugar pun tak? Boleh. No sugar. Okay, that's it. Itu je lah, nanti kita tambah lagi. Seafood pancake, tofu stew beef, cheese and sauce buat spicy dengan cik Oreo orange. Tak nak tengok menu dulu. Okay, korang kena tengok ni tau. Dia orang punya design dekat Fry. Bukan hari Jumaat dia, eja dia F-R-Y-D-A-Y. Tengok eh.
Dadah. Nampak tak? Fry. F-R-Y-D-A-Y. Friday. Fry. You lah. Friday. Ya? Nice. Dan inilah dia. Ini kita dah dapat dah. Ni pancake eh. This one dia kata sos dia ada sedikit salty in. And then buat pencicah lah dua ni. Cekodok. Oh, kira macam cekodok kan ni? Hmm. Dia ada prawn lah. Oh, iyalah betul lah. Macam cekodok lah ni. Oh, macam lempeng. Nampak tak macam lempeng? Kita buka lampu lah. Haa, macam lempeng. Nampak? Panas. Tapi rasa bau. Bau cekodok. Bau cekodok satu hal. Bau... Wah ni, bau apa? Sayang, bau apa sayang? Udang. Cuba cicah ni. Biasa kita cicah sambal. Dia cicah. Sedap. Rasa apa? Dia ada sayur kobis. Rasa bakwan. Bakwan. Okey, terima kasih. Okey. So dia macam kicap masin. Betul macam tu. Fun. Yang cheese tu, apa nama dia tu? Oh my god. Korang kena tengok ni. Oh lala. Sedapnya. Ya Allah. Cheese. Wow. Ya. Kenapa tak? Saya macam ni sayang. Panjangnya. Laju. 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 Ada dalam tu. Tahu dia. Tahu dan telur. Kimchi dia? Yang tak ada. Ini adalah makanan yang tak mengenai. Manis, pedas, demak. Apa punya? Apa?
Ni tahu ni. Tak nampak ada kimchi. Apa ni nama dia sayang tadi awak order ni? Tofu stew. Oh, tofu stew. Stew kan? Oh, ni ada daging ke sayang? Hmm. Macam tahu sambal. Tahu tu dia buat sambal, letak telur hancur. Betul tak? Kayak ada macam rasa ikan bilis sikit lah. Kiranya makanan Korea ni sama macam makanan kita. Cuma dimodernkan. Betul tak? Boleh tak cakap macam tu? Boleh claim macam tu sayang? Kecita rasa berbeza dengan kita. Ya. Yeah. Boleh fight untuk Malaysia British. Kanah. Tapi nak bayar. Boleh lah rasa macam tu. Daging dia lembut. Nak bayar lah saya. Boleh lah. Boleh makan lah. Kena dengan tekak lah saya nak kata. Air kalau benda cukup duduk ni, habis ni. Makan lah. Kau makan lah. Tak ayam ni. Boleh lah makan tapi tak adalah sedap gila. Cuma boleh makan lah. Kena dengan tekak kita lah. Tekak macam tahu. Tahu makan, tahu masak sambal tu kan. Masak sambal lepas tu letak air. Lepas tu letak telur. Lepas tu letak daging. Haa. Rasa macam tu. Simple kan rasa dia kan? Tak. Mana? Mana senang saya nak ambil? Ambil dia. Tapi yang tak boleh biarkan sejuk. Kalau dia biarkan sejuk nanti cheese dia mengeras. Apa nak rasa saya punya? Cheese dia menggas. Apa nama dia? Bulgogi. Bulgogi dengan rice. Masin. Okay. Bulgogi ni orang Korea. Orang Malaysia ni ayam dari hitam. Eh, dari hitam. Bulgogi. Beef bulgogi ya? Bulgogi tu beef. Dia tak boleh lain. Jadi makan kosong macam tu je lah, tak ada kuah. Mana ni? Oh, campur lah sekali tiga-tiga ni. Macam tu makan dia? Rasa dia punya beef. Boleh.
sikit. Ni kita ambil tauhu stew. Tauhu stew ni kan. Lepas tu dengan ayam this one. Hmm. Sedap. Kita buat dia. Sedap. Kalau tengok orang Korea makan kan, dia orang kan main campur-campur-campur kan, cukup-cukup kan nasi. Lepas tu lauk banyak, sayur banyak kan. Jadi dia orang cukup-cukup kan. Jadi kita buat macam dia. Apa menu kita order ni, dia campur-campur-campur kan makan. Campur apa? Tahu stew. Lepas tu dengan ayam. Ini semua ayam. Korang makan, korang campurkan. Dia akan jadi wala. Sedap. Dia punya tahu stew ni sedap kan ya? Makan dengan nasi. Not bad. Ada rasa. Yang nasi. Ha? Yang nasi. Yang nasi ni tawar kan? Jadi kan manis. Tapi yang ni spicy. Beras dia ni adalah beras natural ke beras basmati? Itu beras Korea punya beras. So this one. Tauhu stew tu rasa macam tahu sambal. Lepas tu letak telur, letak daging. Okay. Letak air macam tu. This one bulgogi, beef bulgogi, makan dengan nasi. Lepas tu bulgogi ni dengan rice ni, rasa dia macam masak kicap. Masak kicap tapi tak ada kicap betul, kicap pekat, kicap light-light macam tu ha. Ada rasa manis dia, ada rasa beef, daging lembu lah. Boleh makan lah, boleh makan. Yang this one, yang this one ni kan, seafood pancake ni dah habis. Rasa dia macam rasa lempeng. Lempeng, letak sayur, lepas tu letak lah udang ke seafood kan. Sedap, dah habis lah. Tak habis, banyak sangat. This one pun habis, habis, habis. So sekian untuk hari ini. Kita pun dah habis makan, dah kenyang perut. So kita nak balik. Terima kasih guys for watching this. Beria lah. Habis. Jangan terkejut tengok harga dia. Okay, sesekali why not.